للغصون لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون الله المقدر والعالم شؤون لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلائق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد القضاء تقدم فاغنم السكون لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك فاشتغل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعده. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد إلى أن قال رضي الله عنه. ويقول الشيخ عمر بمخرمة باللهجة الدارجة العامية: يا ظنيني ظنى حالي ولا أطمع بحيلة، حيلة العبد فيما قدر الله قليلة، الآدمي ما يقع له غير ما قد قضي له، لو تعب ما زيدوا له فتيلة. ويقول الإمام العدني: والرزق في الأم الكتاب مقسوم، فلا تكن به يا بليد مهموم، في كل يوم لك نصيب معلوم. وجاء في الأثر: ما قدر لما
ما قدر لماضغيك أن يمضغاه فلا بد أن يمضغاه. فلو كتب الله لك أن تأكل حبة واحدة مزروعة في شرق الأرض أو غربها فلا بد أن تصل إلى فمك ولا يمكن لغيرك أن يأكلها. يقول تعالى: وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم، أي يرزقكم ويرزق دوابكم أيضا. Yani pada kata-kata yang disampaikan oleh Syekh Umar bin Makhramah, bait syair yang maksud daripada bait syair ini mengajak kepada kita memahami bahwasanya segala usaha dan upaya yang dilakukan oleh seorang hamba itu tidak akan terlepas daripada ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah usaha yang mengubah segala-galanya, tapi usaha wasilah untuk mendapatkan bantuan daripada Allah mengubah segala-galanya. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan mengubah nasib seseorang kecuali orang itu berusaha untuk mengubah nasibnya. Yani usaha seseorang mengubah nasib akan menjadi sebab bantuan daripada Allah untuk dipenuhi permintaannya untuk mengubah nasibnya kepada keadaan yang lebih baik. Berbicara tentang qada dan qadar ke atas segala usaha, termasuk daripada usaha mencari rezeki. Kata Imam Abu Bakar Al-Adani, "Wal rizqi fi ummil kitab bagusum." Rezeki setiap orang itu sudah tercatat dalam ummul kitab, dalam lauhil mahfuz. Maka kamu, wahai orang yang bodoh, jangan mahmum, yakni jangan susah hati untuk tidak dapat rezeki, kerana sudah ditentukan. Untuk apa lagi merasa risau akan rezeki kalau rezeki kita sudah tersedia, sudah ada. Fi kulli yawm lak nasib ma'lum, setiap hari rezeki kamu itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dalam athar dinyatakan tidaklah ditakdirkan bagi orang yang mengunyah untuk mengunyah makanan, melainkan makanan itu pasti akan dikunyah. Yani bila seseorang itu ditentukan oleh Allah akan mendapatkan makanan untuk dimakan, maka tiada akan terlepas makanan tersebut, melainkan akan sampai kepada dia. Dan kalau ada seseorang yang sudah dicatat untuk makan makanan daripada biji-bijian yang ditanam di timur atau di barat, pasti makanan itu akan sampai kepada dia. Kalau sudah ditentukan, tak akan lari ke mana. Hadza keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala ke atas apa yang sudah ditentukan oleh Allah daripada qada dan qadar, termasuk mengenai rezeki. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ka'ayyam min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum." Tiadalah apa saja makhluk yang melata di atas muka bumi yang membawa rezekinya, melainkan Allah yang telah menjamin rezeki kepada semua makhluk yang melata di atas muka bumi, termasuk kamu, wahai manusia. Wa huwas samiul alim, Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ianya adalah merujuk bahwasanya semua makhluk ini memerlukan bantuan rezeki kepada Allah, dan semua sudah dicatat, sudah diagihkan, sudah ditentukan, sudah ada peruntukan
rezeki untuk setiap makhluk. Jangankan manusia, hatta semut pun punya rezeki sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma min dabbatin, tiada apa saja makhluk yang melata, yang bergerak di atas muka bumi ini, melainkan rezekinya sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, kerisauan akan rezeki menjejaskan kepada keimanan. Faham dong? Mungkin orang bertanya, saya perlu rezeki 10 ringgit, tapi kenapa saya dapat 7 ringgit? Rezeki kamu ditentukan 7 ringgit. Saya cari 10 ringgit, tapi dapat 100 ringgit. Macam mana? Ya rezeki kamu 100 ringgit. Pengagihan itu terpulang kepada yang memberi rezeki. Untuk diberi berapa oleh Allah Subhanahu wa taala pada rezeki, pastinya sudah ditetapkan berapakah rezeki setiap orang. Waqad safara ithnaini sa'yan fi talab ar-rizq. Yani ada dua orang bermusafir. Dua orang bermusafir mencari rezeki. Wa wasalu ila Singapura. Maka sampai ke Singapura. Wa fataha kullu wahidin minhuma dukkanan. Masing-masing daripada kedua orang itu membuka kedai. Fakanat an-nasu ta'ti ila 'inda ahadihim wa la ta'ti ila ats-tsani. Ramai orang yang datang ke kedai salah seorang berbandingkan kepada kedai yang kawannya. Jadi dua orang datang ke Singapura untuk berniaga, buka kedai. Tapi kedai yang satu ini lebih ramai daripada kedai yang lain. Wa huma yabi'ani nafsal bidha'ah. Yang peliknya adalah dua-dua orang ini pada kedainya menjual barangan yang sama. Tapi yang satu ramai customer, yang satu lagi kurang. Faqala tsani lil awwal sanatabadalu al mahal. Maka yang kedua ini berkata kepada yang pertama kawannya, jom kita tukar kedai. Kita tukar kedai. Fatabadala, maka bertukarlah keduanya. Fatahawwalat an-nasu ila dukkan al-awwal wa baqiya halus tsani. Maka tetap juga orang itu ramai di kedainya orang yang memang dari awal itu ramai kedainya. Yang kedua tetap tak ramai orang yang datang ke kedainya. Kama huwa la yati ilaihi ahadun. Yang satu tetap ramai, yang satu tetap kosong, tak ada yang datang. ثم اشترى هذا الثاني كمية كبيرة من الحديد فلم يشتره أحد منه حتى كاد أن يفسدا فعرض عليه الأول شراءه منه فباعه عليه وبعد أيام جاءت شركة واشترت كل الحديد بثمن كبير منه وكان الثاني حسن الخط فكان يقول هذا حسن الحظ، ini bukan خط ya. فكان الثاني حسن الحظ فكان يقول هذا عنده حظ وأنا عندي خط حسن الخط فكان يقول هذا عنده حظ وأنا عندي خط والفرق بيننا نقطة واحدة تأخرت عنده وتقدمت عندي. نعم.
Sampai akhirnya yang kedua ini yang yang tak ramai pembeli daripada kedainya. Satu hari dia beli besi. Banyak dia beli besi. Sementara yang pertama tak jual besi. Yang pertama yang banyak pengunjung, banyak customer itu kedainya tidak menjual besi. Yang kedua menjual besi. Namun tak ada orang yang membeli besi. Tak ada orang yang membeli besi daripada orang yang kedua. Akhirnya penjual yang kedua ini jual besinya kepada yang pertama. Baik kau beli aku punya besi. Maka dibelilah oleh orang yang pertama yang banyak customer itu. Setelah beberapa hari datang khabar daripada satu syarikat besar yang ingin membeli sejumlah besar besi daripada kedai lelaki yang pertama yang banyak customer yang baru menjual besi. Wa kana tsani, adapun yang kedua ini adalah orang yang pandai dalam menulis. Maka katanya, hadza indahu hadzun, kawan saya ini nasibnya baik, wa ana indi khattun, adapun saya ini mempunyai khattun. Al-khatt ini rancangan. Saya ini pandai merancang, tapi kawan saya ini nasibnya yang baik. Jadi yang pertama yang customernya itu kurang, merancangnya pandai, tapi nasib tidak memihak kepada dia. Yang kawannya yang banyak customer itu nasibnya selalu baik, apa saja dia jual orang beli. Ini menunjukkan bahwasanya katanya perbezaannya perbezaan antara pertama dengan kedua satu titik. Ini khattun sama hadzun. Khattun hadzun ha. Yang ta dengan dha. Bezanya pada peletakan titik. Kalau khattun titiknya di atas kha. Kalau hadzun titiknya di atas dha. Tulisannya sama. Tulisannya hurufnya itu hampir sama antara ha dengan ta, hanya satu yang pertama adalah khattun, yang satu hadzun. Perbezaan makna. Hadzun artinya nasib yang baik. Kawannya yang banyak customer memang nasibnya baik, apa saja dia jual orang beli. Adapun yang kedua itu pandai merancang, pandai menyusun, pandai mentadbir, tetapi nasib tidak memihak kepada dia. Artinya dalam hal ini adalah rezeki itu Allah Subhanahu wa taala yang menentukan. Ada kalanya seseorang itu bernasib baik, ada kalanya sebaliknya. Kullu dzalika liya'lam al-insan anna al-umura muqaddaratun bitaqdirin min azizin hakim. Contoh di atas ini untuk memberikan penjelasan kepada manusia bahwa segala sesuatu itu ditentukan oleh Allah dengan kebijaksanaannya Allah. Yani ada hikmah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menetapkan hal yang sedemikian. Saya ingat dalam beberapa yang lalu saya nukil satu hadis. Maksud daripada hadis itu, Allah kadang-kadang Allah memberikan kekayaan kepada seorang dan tidak diberi miskin, karena khawatir kalau diberi miskin dia akan kufur kepada Allah. Kadang-kadang orang diberi miskin, tidak diberi kaya, karena kalau diberi kaya dia boleh kufur kepada Allah. Ada kalanya orang diberi sehat, tidak diberi sakit, karena kalau dia sakit dia tak mampu memikul sabar dalam sakit sehingga dia boleh kufur kepada Allah. Ada kalanya orang itu diberi sakit, tidak diberi sehat, karena khawatir kalau diberi sehat dia boleh kufur kepada Allah. Yani apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kebijaksanaannya Allah, dengan maha lemah lembutnya Allah, dengan maha baiknya Allah, ada kebaikan yang Allah simpan pada ketentuan
qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala apapun bentuknya. Fahim dong? Jadi kalau di dalam belajar kita belajar, kemudian kita nampak kawan kita ini lebih rajin, lebih cekap, lebih kuat hafazannya, lebih pandai, walaupun sama-sama satu kelas, mungkin terkadang orang itu duduk dalam satu halaqah, kitabnya sama, gurunya sama, subjeknya sama, semuanya sama, jam kelasnya pun sama, duduknya mungkin bersebelahan, tapi yang satu pahamannya lebih luas, yang satu tidak. Khalas? Allah dah agihkan macam tu. Maka dalam hal ini tidaklah orang itu jealous ataupun hasad dengki kepada yang lain kalau lebih pandai daripada dia. Agihan Allah sudah agihkan dan kita terima apa yang Allah agihkan, dan itu yang terbaik diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. La binaw'il bidha'ati wa la biharakatil insan. Segala sesuatu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan hikmahnya. Ada hikmah yang Allah letak pada ketentuannya, sehingga apa saja yang berlaku bukan karena kepandaian orang, bukan karena gerakan orang, bukan karena promosi orang dalam berniaga. Fakulluha mujarradu asbabin warraziquh wallah. Semua yang dilakukan oleh seseorang itu dalam mencari rezeki, baik itu mempromosikan, baik itu menawarkan, baik itu mengiklankan, baik itu buat poster, apa saja barang yang nak dijual, marketingnya itu dibuat seboleh mungkin. Tapi tetap yang menentukan rezeki itu adalah Allah. Semua usaha manusia dalam mencari rezeki itu adalah asbab, wasilah sahaja. Umpamanya orang mengambil sebab dengan memancing ikan. Ya kan? Orang memancing belum tentu dapat ikan, tapi sebabnya kena ada alat pancingnya, kena pergi laut, kena pergi. Dia mengambil sebab walaupun tidak menjamin apa yang diusahakan akan dapat. Kalau dapat, alat pancingnya itu sebab, tetap yang memberi rezeki adalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita pancing pasti dapat ikan, belum tentu. Ada orang memancing tak dapat ikan. Ikan umpan yang diumpankan hilang habis dimakan. Dia balik dengan kosong, dia punya baldi. والرزق في الكتاب مقسوم ومما يروى أن اثنين تحاورا في مسألة الرزق فكان أحدهم يقول إن الرزق لا يأتي إلا بالسعي والاجتهاد والآخر يقول السعي سبب والرزق يأتي بسبب وبغير سبب والرازق هو الله وحده. Ada orang berselisih, berbeza pendapat, berdiskusi berkenaan dengan rezeki. Seorang mengatakan rezeki ini pasti didapat dengan kita berusaha dan bersungguh-sungguh. Dengan bersungguh-sungguh, dengan berusaha, kita pasti dapat rezeki. Dipastikan dapat rezeki. Satu pula mengatakan bukan. Usaha itu sebab. Rajin mencari rezeki, bekerja itu sebab. Tapi rezeki itu ada kalanya datang dengan sebab, ada kalanya datang tanpa sebab. Tidak boleh difahami rezeki datang pasti dengan sebab. Kalau tak ada sebab, tak ada rezeki. Itu kata yang pertama. Yang kedua mengatakan bukan. Usaha itu adalah satu sebab. Kalau rezeki ada kalanya datang dengan sebab atau tanpa sebab. Karena yang memberi rezeki adalah Allah Subhanahu wa taala, bukan usaha. Faqala al-awwal lits-tsani. Maka yang pertama berkata kepada yang kedua, "Uqud mahallak wa ana sa'as'a wa sananzur ayyuna yati birrizq." Oke, kalau begitu jom kita buktikan. Kamu duduk sini, aku pergi kerja cari rezeki. Dan tengok siapa dapat rezeki.
yang bekerja atau yang tak bekerja. Fakharaja hadza yas'a fawajada fakihatan ala babil bait. Maka yang pertama tadi pergi berusaha mencari rezeki. Sampai di rumahnya dia dapat ada buah-buahan. Fa akhadaha. Diambil. Ini aku punya rezeki. Macam mana aku dapat? Pasal aku usaha. Wa raja'a ila sahibihi. Dia pergi ke kawannya yang duduk tunggu tu. Faqala lahu unzur. Indama sa'itu wajadtu rizqa. Hai kawanku, coba tengok. Ketika aku berusaha, aku dapat ini buah-buahan. Tengok nih, katanya. Faqala lahu madza wajadta? Kawannya yang duduk tu tanya, apa kamu dapat? Katanya menjawab, fakihah. Buah-buahan lah. Kata kawannya, aina huwa? Mana buah-buahannya tu? Kalau kamu betul dapat, mana buah-buahannya? Faramaha ilaih. Maka buah-buahan tu dilempar. Tengok ni buah-buahan aku dapat, katanya. Maka ketika dilempar, dia ambil dimakan oleh kawannya yang duduk tadi. Fa'akalaha thumma qala lahu aina al-fakihah? Setelah habis dimakan, mana buah-buahannya sekarang, katanya. Faqala lahu anta alladhi akaltaha. Katanya, awak makan buah-buahan yang kau bawa tu. Faqala lahu arain, coba tengok macam mana. Anta sa'ita fil rizq wa ana alladhi akaltuhu duna sa'i. Kamu yang usaha cari rezeki, tapi yang makan rezekinya aku tanpa berusaha. Fanadima hadha ala i'tiqadihi wa hadha wa taba minhu. Ini bukti nyata. Bukan bermakna dalam hal ini kita duduk tunggu orang bagi lemparkan buah-buahan untuk kita makan. Of course tidak seperti itu. Tetapi ingin meyakini bahwa ingin menempatkan kedudukan antara usaha mencari rezeki dan yang menentukan rezeki itu dua perkara yang berbeza. Ya, usaha adalah sebab, yang menentukan dapat rezeki adalah Allah, dan Allah itu tak terikat di dalam memberi rezeki dengan usaha atau tanpa usaha, terpulang kepada Allah nak bagi kepada siapa. Ya kan? Siti Maryam dapat makan tanpa dia bekerja, tanpa dia berusaha, walaupun hanya dalam biliknya saja. Dalam Al-Quran Allah kisahkan demikian. Ya kan? Ditanya oleh Nabi Zakaria, anna laki hadha? Hai, macam mana ada makanan ada di tempatmu? Qalat huwa min indillah. Inna Allah yarzuqu man yasha' bighairi hisab. Ini makanan datang daripada Allah. Allah yang memberi rezeki kepada sesiapa tanpa hisab. Bermakna dalam Siti Maryam bekerja atau tidak, berusaha atau tidak. Tidak berusaha, Allah mampu memberikan rezeki kepada seorang walaupun tanpa usaha. Namun yang dijadikan oleh Allah sebagai sunnah di atas muka bumi ini untuk berusaha mencari rezeki, karena usaha mencari rezeki itu adalah perintah Allah Subhanahu wa taala, yang menentukan memberi rezeki Allah sendiri. Jadi kalau Allah ingin bagi, terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala dan tak boleh dibatasi. Allah hanya memberi rezeki kepada yang berusaha saja. Yang tidak, Allah tak kasih. Pasal apa? Tak boleh. Tak boleh sebab tak bekerja. Siapa yang membatasi Allah untuk memberikan kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala? Wa mimma yudhkar anna rajulan salihan ja'a ila baladin fa'atakafa fil masjid. Ada satu orang saleh datang ke satu wilayah dan dia i'tikaf di dalam masjid. Wa ba'da ayamin khatabahu al-imam alladhi yusalli bihim. Setelah beberapa waktu, yakni ada orang ini daripada satu negeri, dia datang ke negeri yang lain. Entah dia berhijrah ke atau ada tujuan-tujuan tertentu, Allahu alam. Falhasil dia singgah, dia duduk di satu negeri ini sebagai pendatang baru. Maka dia kerap pergi ke masjid yang berhampiran.
Satu hari didatangi oleh imam yang mengimamkan salat di masjid tersebut. Katanya, antara rajulun gharibun jalisun fil masjid. Kamu ini orang asing yang baru datang dan kerap duduk di masjid selalu. Wala ara laka amalan, famin aina ta'kul? Saya nampak kamu kerap datang pergi ke masjid dan saya tak nampak kamu bekerja. Jadi macam mana kau makan? Kata si imam. Lelaki tadi mengatakan, Inna Allah yaqul fi kitabih wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Lelaki tadi menjawab dengan membaca firman Allah bahwasanya tiada apapun yang melata di atas muka bumi ini kecuali sudah dijamin rezekinya oleh Allah. Faqala lahu, imam berkata, hadza sahih, lakin la budda min al-kasbi. Betul, tapi kan mesti kena berusaha juga, bekerja mencari rezeki. Wa akhadha yulihhu alaih. Dipaksa atau dikorek oleh imam tu. Macam mana kau makan kalau tak bekerja? Kata si imam. Faqala lahu, siapa nama? Lelaki tadi mengatakan, inna jaral masjid al-yahudi dhamina li kulla yawmin biraghifain. Katanya, saya ada tetangga, dia orang Yahudi. Setiap hari tetangga saya ini memberikan 2 keping roti untuk saya makan. Jadi saya merasa cukup dengan 2 keping roti pemberian jiran. Kata si lelaki yang saleh tadi. Faqala lahu, imam berkata, al-an la bas. Kalau begitu barulah saya lega. Karena saya tahu rezeki kamu itu datang daripada mana. Kata si imam. Faqala lahu hadha salih. Orang yang saleh tadi berkata balik pada imam. Katanya, subhanallah. Dzakartu laka dhamanallahi fama itma'annat nafsuka wala wathiqat bih. Thumma dzakartu laka dhamanal yahudi faqulta la bas. Kata orang saleh tadi mengatakan kepada imam, subhanallah. Aku dari awal tadi engkau tanya, macam mana engkau punya rezeki? Aku bagi tahu Allah yang jamin. Engkau masih duk tanya macam mana daripada mana. Setelah aku bagi tahu yang bagi rezeki kepada aku si Yahudi, baru engkau mengatakan, kalau begitu lega. Takkanlah engkau lebih puas dengan rezeki yang Yahudi beri kepada aku berbandingkan rezeki yang Allah dah jamin untuk diriku. Faham tak? Derajatnya orang-orang beriman macam-macam, tidak satu. Siapa bagi rezeki kamu? Allah. Iyalah, tapi kena bekerja. Siapa bagi rezeki kepada kamu? Jiran bagi aku makan setiap hari. Baguslah. Bagi tahu Allah jamin, dia tak percaya. Bagi tahu jiran bagi roti, baru dia berhenti bertanya. Kata lelaki yang saleh tadi mengatakan, atakunu dhamanatul yahudi alladhi yumkin an yamuta aw yughayyir ra'yahu aw yataraja an dhalika a'zam min dhamanihi al-hayy alladhi la yamut wa qad anzala dhalika fi Qur'ani. Imam, takkanlah kamu meletakkan kepercayaan, keyakinan, kepuasan dalam hati kamu kepada jaminan Yahudi itu yang bagi setiap hari kepada aku 2 keping roti setiap hari. Yang Yahudi itu setiap saat boleh berubah pikirannya. Mungkin hari ini dia tak nak bagi, mungkin dia sakit, mungkin dia mati. Sehingga kalau dia dah mati atau berubah pikiran, aku tak dapat roti daripada dia. Si Yahudi ini manusia tak boleh buat apa, lemah dan tak boleh buat apa-apa. Macam mana kedudukannya lebih meyakinkan kepada engkau pada perbuatannya berbandingkan Allah yang tak pernah mungkir janji dalam memberikan rezekinya kepada setiap hambanya.
Wa ana lam akun a'lam annaka bihadhihi al-aqidah walau kuntu a'lam annaka hakadha ma sallaitu khalfak. Kata orang saleh ni, aku ni tak tahulah engkau punya iman macam tu. Kalau daripada awal aku tahu engkau punya keimanan itu seperti itu, aku tak solat di belakang engkau dah. Problem. Ayam wa ana al-an sa'aqdi kulla salawati allati sallaituha khalfak. Mula daripada sekarang saya kena qadha, ganti selama solat di belakang engkau. Ternyata saya solat di belakang orang yang akidahnya, keyakinannya problem. Lebih percaya kepada rezeki diberikan manusia berbandingkan rezeki yang Allah jamin. La ilaha illallah. Wa sa'usalli fi masjidin akhar hatta tatuba min hadzal i'tiqad. Mula hari ini aku tak solat lagi di belakang kau dah, aku cari masjid lain sehingga engkau bertaubat. Walidha qalu mathalur rizqi alladhi tatlubuhu mathaludh dhill alladhi yamshi ma'ak anta la tudrikuhu muttabi'an fa idza wallaita anhu tabi'aka. Katanya perumpamaan kamu dengan rezeki ini, ada yang kamu cari, rezeki yang kamu cari, umpama bayangan dengan dirimu. Kita kalau berjalan ada bayangan kan? Anta la tudrikuhu muttabi'an. Kita kalau berhadapan dengan bayangan, yang ikut tu siapa? Kita ikut bayangan atau bayangan ikut kita? Bayangan ikut kita. Macam tu rezeki dengan kita. Dia tak akan kemana. Apa kita dah akan kemana-mana, akan bersama. Dah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa idza wallaita anhu tabi'aka. Kalau kamu pergi, dia akan ikut. Anta wal khalaiq kulluhum abid wal ilahu fina yaf'al ma yurid hammuk wa ihtimamuk wa yahak ma yufid al-qadha taqaddam faghna mis-sukun la yakthur hammuk ma qaddir yakun. Insyaallah akan dibahaskan pada pertemuan yang akan datang. Maksudnya adalah kamu dan seluruh makhluk adalah hamba kepada Allah. Allah boleh berbuat apa saja terhadap diri kita. Kerisauanmu dan kerunsinganmu tak patut kamu runsing, karena segala qadha dan qadar itu sudah terdahulu catatannya. Faghna mis-sukun, hiduplah kamu tenang, karena apa yang akan berlaku itu sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak boleh ada siapa lepas daripada apa yang sudah dicatat. Kita hidup ini macam rel kereta api. Jalan di kereta api, depan tu next station ada Masjid Jami', ya kan? Dah pergi Masjid Jami' itu tak mungkin pergi ke Gombak. Dah stationnya sudah lurus, macam rel tu dah tak boleh ke mana dah. Kita ini sedang berada di atas kereta api. Relnya itu qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh kita nak kata rel bengkok sana sikit, tak boleh. Dah memang ditentukan kita punya perjalanan, kita sedang berada di atas kereta api, bukan mengendarai kereta api, bukan kita yang drive. Kalau kita drive pun juga tetap tak boleh pergi mana, relnya hanya dua. Faghna mis-sukun, jadi apa yang akan berlaku tenang-tenang saja, relax. Ini kalau orang nak tahu macam mana runsing, macam mana kita stres, macam mana tension. Faghna mis-sukun, kalau percaya kepada iman qadha dan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala, dia tenang hatta banjir, dia tenang hatta ada covid, dia tenang hatta karantin, dia tenang hatta ada delta, dia tenang hatta ada Omikron. Entah lagi lepas ini apa lagi tak tahu. Faghna mis-sukun. Faham tak? Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. La yakthur hammuk ma qaddir yakun. Janganlah susah-susah sangat, yang ditentukan oleh Allah pasti akan
berlaku. Razaqanallahu wa iyyakum kamalal iman wal yaqin. Wa thabbatanallahu wa iyyakum 'alal haqqi wal huda. Wa razaqanallahu wa iyyakum as-sakinata was-sukun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. خير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم تب علينا انك انت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحمل فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم يا طلاب. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون الله المقدر